Ya, dia kita sedang mengambil menimbang peranan yang boleh dimainkan oleh Tan Sri Abdul Kassim, kerana kita ingin dia mempunyai banyak expertise dan juga knowledge berkenaan dengan kesalahan-kesalahan yang telah berlaku. Untuk mengepalai MACC mengganti Dzulkifli, kita lantik Encik Shukri. PRM punya ketua yang baru. Dia mempunyai pengalaman. Dia dulu dalam SPRM dan dia mempunyai banyak maklumat. Dan sikapnya ialah dia menentang tindakan-tindakan yang salah yang dilakukan dalam SPRM dan juga peranan Datuk Sri Najib menghalang siasatan-siasatan. Kita nak tahu secara detail apa sebenarnya yang berlaku. Encik Zulkifli akan jadi Datuk Pesuruhjaya SPRM lah. Shukri. Akan jadi Ketua Pesuruhjaya SPRM lagi. Ya. Buka puasa bila tu? Bila Agung bersetuju.